Mbak. Mana Dek? Mbak. Kuenya mana? Nyumput lagi. Iya, dia nyumput lagi. Mana dendengnya? Mbak. Kuenya nyumput lagi. Dek, mana dendengnya? Enggak kelihatan. Kuenya mana ya? Dek. Mbak. Mana dendengnya? Kuenya mana coba? Bang. Nyumpet lagi. Dedek gue nyumpet lagi coba. Iya, nyumpet lagi dia nya. Queen. Mbak. Nyumpet lagi. Iya, nyumpet lagi dia. Queen. Queen. Mbak. Queen. Mana Queen nya? Queen nyumpet ya? Mbak. Queen nya nyumpet.